Ya. Dan sekarang saya jemput pula yang berhormat Senator Tuan Bala Subramaniam, anak lelaki Naciapan. Dipersilakan. Datuk Seri, Tuan Yang Dipertua, terima kasih kerana memberi saya ruang untuk membahaskan titah yang di Pertuan Agong pada hari ini. Saya juga ingin mengambil kesempatan bagi mengucapkan jutaan terima kasih kepada Parti Islam Semalaysia PAS yang telah memilih saya sebagai ahli Dewan Negara yang pertama daripada kalangan bukan Islam sejak PAS ditubuhkan pada tahun 1951. Ini adalah satu pengiktirafan kepada Dewan Himpunan Pendukung PAS DSPP sejak ianya diwujudkan pada tahun 2010 peristiwa 13 Mei dan polarisasi kaum. Seluruh Malaysia, seluruh rakyat Malaysia mesti memahami sejarah daripada perspektif yang sebenar. Saya teringat kata-kata seorang ahli falsafah, George Santayana. Dengan izin, those who forget, history are doomed to repeat it. Amat relevan dan signifikan apabila bercakap soal sejarah negara kita kita perlu sedar bahawa perpaduan masyarakat diibaratkan sebagai tiang kemakmuran dan kedamaian negara di samping menyumbang kepada keamanan dan kestabilan. Adalah sukar untuk kita mencapai kedamaian yang kita impikan sekiranya kita masih lagi bertembung, bercakaran dan bertelagah dalam isu yang melibatkan kaum Anya kerana ada pihak bersifat entosentrik atau merasakan mereka lebih hebat dan lebih baik daripada kaum lain. Di dalam ajaran Islam manusia yang mulia dan istimewa di sisi Tuhan adalah mereka yang memiliki takwa. Di dalam Al-Quran ada sebutkan sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang lebih takwanya di antara kamu. Bukan yang lebih keturunan atau bangsanya. Sesungguhnya Allah maha mengetahui. Lagi maha mendalam pengetahuan. Pengetahuannya. Akan keadaan dan amalan kamu. Surah Al-Ujrat ayat 13. Tuan yang dipertua. Salah satu formula mencegah ketegangan hubungan etnik masih kini ialah kembali kepada memahami apa yang terkandung di dalam kontrak sosial. Kontrak sosial adalah merupakan satu persetujuan bersama antara kaum-kaum yang berbeza di tanah Melayu sebelum merdeka dengan tujuan untuk setiap kaum saling hormat menghormati, faham memahami dan bertolak ansur mengenai status quo masing-masing dalam usaha mewujudkan perpaduan ke arah kemerdekaan. Kepahaman rakyat terhadap perkara ini adalah sangat penting kerana jika tersalah faham maka ianya membawa kepada pemusuhan sesama kita. Memahami sejarah khususnya punca berkaitan peristiwa 13 Mei 1969 berupaya mencegah masyarakat daripada mengulangi kesilapan tersebut. Pengaruh isu perkauman dan menentukan kuasa politik dalam negara tidak dapat dinafikan menjadi sebab utama peristiwa hitam ini terjadi. Seharusnya ia menyedarkan kita semua tentang peri pentingnya perpaduan untuk keselamatan dan pembangunan negara tetapi ia tidak berupaya mengikis sepenuhnya perasaan perkauman di kalangan kumpulan etnik di negara ini. Tuan Yang di-Pertua, saya yakin dan percaya tidak ada sesiapa pun di dalam dewan yang mulia ini inginkan pertembungan kaum seperti yang pernah dilalui oleh mereka yang terdahulu berlaku lagi di dalam negara yang kita cintai ini. Cukuplah ia ditinggalkan dan diletakkan di dalam lipatan sejarah kerana rakyat tidak perlu melalui suasana kehidupan yang kucar kacir, pertumpahan darah, keganasan, pertembungan dan akhirnya membawa kepada kemusnahan. Semua rakyat Malaysia mahukan kehidupan yang harmoni dan sejahtera ibarat telur tersangka pecah sebiji pecah semua. Kerana itu saya amat terkesan dengan titah Yang di-Pertuan Agong yang melahirkan rasa kebimbangan terhadap polarisasi kaum yang masih wujud di dalam masyarakat Malaysia kebimbangan yang di-Pertuan Agong adalah sekiranya ianya tidak dibendung mereka akan merebak dan menjadi barah kepada kestabilan negara tuan Yang di-Pertua polarisasi kaum di negara kita sebagaimana kita tahu berpunca daripada dasar pecah dan perintah oleh penjajah British yang mengasingkan kaum-kaum di negara ini. Kaum Melayu di kawasan perkampungan, kaum Cina ditempatkan di kawasan bandar, manakala kaum India di kawasan ladang dan estet. Kerencaman atau komposisi Masyarakat majmuk di negara kita perlu diurus dengan sebaiknya bagi mengelak lagi sebarang konflik perkauman yang boleh menimbulkan krisis yang akhirnya akan menggugat perpaduan nasional. Tidak dinafikan bahawa pihak kerajaan telah melaksanakan pelbagai usaha untuk mengatasi pertelingkahan di antara etnik termasuklah menubuhkan Jabatan Perpaduan Negara selepas berlaku peristiwa 13 Mei 1969. Mengubah dasar kebudayaan kebangsaan, membentuk sistem pendidikan yang berorientasi perpaduan, Pengubalan prinsip rukun negara dan melancarkan rancangan pembangunan 20 tahun dasar ekonomi baru namun usaha murni ini perlu dilipat gandakan dengan perhatian yang lebih tinggi jabatan perpaduan negara dan integrasi nasional di bawah Kementerian Perpaduan Negara yang seharusnya yang sekejap, ya. perlu yang perlu sentiasa committed memperkasa Teruskan. Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional di bawah Kementerian Perpaduan Negara seharusnya perlu sentiasa komited memperkasa hubungan kaum dan menangani isu yang berkaitan dengan sebagai agenda memperkasa perpaduan kaum. Program ke arah pengukuhkan pengetahuan, pemahaman, penghayatan dan amalan berintegrasi secara silang budaya terutama dalam kalangan pelajar berbagai kaum daripada peringkat rendah hingga pusat pengajian tinggi mesti diberi perhatian agensi terbabit. Saya mengesa kerajaan melalui Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional merangka satu model silang budaya yang perlu diterapkan melalui sistem pendidikan di sekolah untuk generasi muda kita supaya hubungan di antara etnik dapat diperkasa bak kata pepatah bulat air kerana pembentung bulat manusia kerana muafakat pelan tindakan perpaduan negara tan sri yang dipertua pelan tindakan perpaduan negara 2021 hingga 2025 yang sedang dirangka di bawah Kementerian Perpaduan Negara diharapkan akan dapat menjadi satu lagi usaha ke arah memperkukuhkan lagi perpaduan rakyat Malaysia berbilang kaum ini. Yang di Pertuan Agong telah menitah supaya agenda perpaduan nasional dapat diterapkan secara menyeluruh menerusi elemen-elemen kepercayaan dan jati diri yang teguh berlandaskan kepada prinsip rukun negara. Input yang bakal perolehi melalui sisi maklum balas rakyat berhubung draft pelan tindakan perpaduan nasional ini daripada semua pihak secara atas talian ataupun secara bersemuka sepanjang bulan Ogos hingga September ini. Diharapkan akan dapat meningkatkan semula penghayatan prinsip rukun negara dalam kalangan masyarakat berbilang kaum. Saya mengesah agar semua pihak sama ada individu ataupun persatuan dapat memberikan kerjasama terhadap usaha Kementerian Perpaduan ini dan Dewan Himpunan Penduduk Kompas bersedia untuk menyampaikan pandangan kami kepada Yang Berhormat Menteri Perpaduan sebelum berakhir bulan September ini. Rukun Negara. Tan Sri Yang dipertua, pelancaran sambutan ulang, ulang tahun ke-50 Rukun Negara oleh Perdana Menteri Malaysia pada 9 Julai 2020 adalah sangat tepat pada masanya untuk mengambilkan kesedaran rakyat Malaysia terhadap peri pentingnya memahami isi kandungan rukun negara ini. Saya masih ingat lagi ketika bersekolah dahulu, setiap kali perhimpunan sudah tentu akan ada acara untuk menyanyikan lagu negaraku, lagu negeri dan ketua murid akan mengetuai bacaan ikrar rukun negara. Saya yakin dan percaya semua yang berada di dalam dewan yang mulia ini pasti mempunyai pengalaman yang sama seperti saya. Kita jangan lupa bahawa Rukun Negara diistiarkan pada 31 Ogos 1970 bersempena dengan tahun merdeka kemerdekaan negara yang ke-13 adalah sangat berkait rapat dengan peristiwa 13 Mei 1969 yang menjadikan faktor lemahnya perpaduan antara kaum di Malaysia. Rukun negara berhasaskan kepada lima prinsip yang berhubung dengan kehidupan masyarakat manakala matalapannya pula tertumpu kepada memperkasakan Malaysia sebagai sebuah negara kukuh dan mempunyai keperbagaian nilai serta menjadikan alat pembentukan negara ianya mestilah dijadikan pegangan hidup semua rakyat Malaysia tanpa kira kaum atau bangsa mahupun agama pembentukan rukun negara pada ketiga itu adalah langkah tepat dalam mengeratkan perpaduan dan prinsip itu kekal relawan sehingga kini peranan pemimpin terdahulu yang berpikiran jauh terhadap usaha untuk menyatu padukan semua etnik dan golongan di negara ini sangat dihargai. Saya mencadangkan supaya kerajaan mesti terus melaksanakan program bulan rukun negara pada setiap tahun seperti mana meraihkan hari kemerdekaan. Ini amat penting bagi kerajaan untuk mempromosikan rukun negara bagi menerangkan kepada rakyat terutamanya generasi muda apa makna sebenar rukun negara, mengapa ia diwujudkan dan tujuannya dari aspek mempromosi keharmonian, hormat menghormati antara kaum, integrasi serta perpaduan terutamanya terhadap generasi muda yang bakal memimpin negara pada masa akan datang. Datuk Usam Awang, Datuk Usman Awang, sastrawan negara pernah berkata perpaduan tidak memberi erti kalau sekadar dalam lafaz kata-kata semasa. Perpaduan tidak wujud hanya dengan disuruh-suruh dan diseru-seru. Perpaduan harus diwujudkan atas kepentingan rakyat dan bukan kepentingan sesuatu pihak atau golongan saja. Dasar kebudayaan kebangsaan Tanceri yang dipertua, kerajaan telah merangka membentukkan dasar kebudayaan kebangsaan dengan tujuan untuk menjamin kelangsungan perpaduan kaum di Malaysia. Ianya menjadi garis panduan dalam usaha membentuk satu bangsa yang bersepadu dan beridentiti negara serta dapat membentuk ciri-ciri keperibadian bangsa Malaysia yang hebat. Alayarham Datuk Shanun Ahmad pernah menyatakan bahawa kesedaran untuk memupuk kebudayaan kebangsaan diasaskan berdasarkan ketiga matlamat yang utama. Pertamanya, memupuk dan memelihara kepribadian nasional yang tumbuh dari kebudayaan nasional. Keduanya, mengukuh perpaduan bangsa dan negara melalui kebudayaan nasional. Yang ketiganya memperkaya dan mempertinggikan kualiti kehidupan kemanusiaan dan kerohanian yang seimbang dengan pembangunan sosial ekonomi. Usaha untuk mencari titik pertemuan melalui kebudayaan ini mesti diteruskan malah perlu diberikan perhatian serius. Asimilasi budaya bukanlah bermakna menghapuskan budaya sesuatu kaum tapi ianya bertujuan untuk mencari titik pertemuan ke arah kebaikan bersama. Penutup. Tan Sri Yang Dipertua, sebagai penutup saya ingin mengajak seluruh ahli Dewan Negara dan seluruh rakyat Malaysia supaya kita membina anjakan paradigma dalam hubungan sesama rakyat Malaysia. Mengamalkan kehidupan saling muafakat yang tidak berpecah belah ibarat serumpun bak serai sesusun bak sire bersatu kita teguh bercerai kita roboh negara ini perlukan rakyatnya yang bersatu padu untuk kekal merdeka bukannya rakyat yang saling bermusuhan atau bercakaran sesama sendiri jika bukan kita, siapa lagi? Jika bukan sekarang bila lagi? Dengan ini saya menyokong usul Tita yang di Agung. Sekian terima kasih. Alia-alia yang berhormat.